Okay, terus. Yang ni yang negara kita lah, yang Malaysia punya. Saya rasa so dia, dia yang Malaysia ni dia straightforward je. Maksudnya dia akan start daripada perolehan utama, procurement by the government of Malaysia. Okay. Dalam perolehan dalam perolehan utama ni dia akan ada klausa syarikat yang dapat tender tu dia kena buat juga ICP. Okay. Bila dia the bila dia dia the betul, contract that betul. They have to provide some kind of what do you call ICP eh? Betul, ICP offset lah, offset. Okay. Tapi dia ada threshold lah, threshold dia prof, maksudnya kalau syarikat Malaysia ni kalau dapat kontrak daripada MINDEF bernilai 100 juta ke atas, dia kena buat ICP ataupun offset tu. Kalau kurang kalau daripada syarikat, tu tak payah buat eh? Kalau kurang kalau syarikat tempatan kalau syarikat tempatan kurang daripada 100 juta dia tak kena buat, tak kena offset. Dia kena 100 juta ke atas ringgit. Tapi kalau syarikat luar negara, dia kalau kontrak dia dapat tu 50 juta ringgit ke atas, dia dah kena buat dah. Maksudnya foreign. Itu beza dia. Okay. Foreign punya threshold lagi rendah lah. Kenapa dia buat macam tu eh? Saya pun tak tertanya. Dia buat macam tu sebab kalau biasanya kontrak-kontrak dengan foreign ni besar prof. Normally memang biasanya memang akan lebih daripada 50 juta dah ke atas. Jaranglah 50 juta maknanya. Betul, betul. Kadang-kadang bilion macam LCS kan, kita ada 9 bilion. So, dia bila punya nilai ni, adakah nilai ni telah berubah dari pertama kali we introduced offset ataupun it's just was there any changes in the threshold throughout the past 30 years, 40 years ke since we started to give kita enforce offset? Dia ada. Adakah nilai ni nilai yang telah meningkat dari dulu ataupun tak pasti? Okay, kalau polisi lama, kalau polisi yang sebelum ni, syarikat tempatan tak dikenakan. Okay, so you kena mention benda tu juga lah. Syarikat tempatan bahawa, tak dikenakan. Syarikat tempatan bila? 2011. 2011, okay. 2011, 2011 lah. So bila bila company kita dah ada capability, dah ada keupayaan, jadi that's why government kita pun dia dah start mengikat syarikat tempatan. So tak apa lah, that one can be. Jadi bila sesuatu background lah, as a background lah you boleh explain. Betul. Okay. Jadi bila bila perolehan kerajaan tu, satu perolehan kerajaan, kerajaan akan bayarlah buat payment kepada syarikat lah. Sama ada syarikat luar negara ataupun tempatan. Jadi syarikat ni dia akan bekalkanlah barang kepada kerajaan lah. Okay. Itu yang kita dapat secara daerah dalam offset lah. Macam teknologi, pembangunan modal insan ni, contoh kita hantar kita punya industri engineer ataupun tentera kita untuk buat PhD, master dekat luar negara. Khusus-khusus yang tak ada kat Malaysia lah, khusus-khusus strategik. Kita paksa juga syarikat-syarikat tempat syarikat luar negara ni untuk guna kita punya local content. Local content maksudnya dari segi tenaga kerja kita, bahan mentah yang kita ada. Jadi kita nak kembangkan ekonomi lah. How do you know that it is successful? Dia sustain? Pasal dia one off je sekali, betul? Macam mana nak pastikan bahawa dia akan dapat lagi? Pasal ni untuk kontrak ni saja. Betul. Kalau untuk kita pastikan dia sustain, maksudnya
Contoh saya bagi CTRM lah, CTRM syarikat yang keluarkan komposit, Prof. Dekat komposit ya, CTRM Melaka. Jadi komposit ni memang digunakan di dalam pesawat-pesawat Airbus lah, pesawat-pesawat Airbus. Jadi selagi mana pesawat-pesawat tu diguna pakai, pesawat Airbus tu sama ada pesawat komersial dia ataupun pesawat ni, jadi selagi itulah syarikat CTRM ni dia akan membekalkan komposit kepada. Okey. Boleh. Jadi, tapi dalam dalam semua ni kan, dia nampak boleh cantik je semua ni kan. Tapi apa isu-isu susah? Isu-isu yang apa, contentious lah. Contentious mean very difficult to to see the result contohnya. So very difficult to manage contohnya. Takkan tak ada yang apa ni yang inilah Prof. Okey, teruskan. Okey, ni teruskan perjuangan. Okey Prof. Okey, ni sebab Jepun, sebab okey salah satu bagus ni Jepun, sebab Jepun kan sebenarnya dia kena sanction dari segi military. So sekarang starting daripada last year kerajaan Jepun dah boleh untuk jual dia punya produk-produk military, aset-aset dia ke luar negara. Jadi Jepun dah start approach kita Malaysia. And then yang macam Prof cakap tadi lah, yang kita kagum, sebelum ni mereka tak boleh nak buat apa dengan military asset mereka. Mereka develop sendiri. Teknologi and asset. Tak ada sebelum Perang Dunia Kedua pun. Dekat kilang dekat Mitsubishi tu pun buat apa ni, air bomber ke apa, yang memang fighter jet Mitsubishi kan. So dia pernah buat, dia bukan tak ada teknologi, dia pernah buat fighter semua kan. Dia memang ada teknologi untuk, cuma dia dihalang oleh apa, NATO dengan United Nations ke apa. Betul, NATO. So 1924 was the ni kan. Jadi dia dah lift up kot sanction tu untuk dia produce dia punya own equipment kan. Military equipment. So dia dah buat lah sekarang ataupun dia masih dia habis sanction, dia terus promote produk-produk yang dia orang ada. Dia dah jual. Ready lah maknanya kan. Dia punya tahap readiness tu, dia tunggu tarikh je. Tarikh lift up je, dia dah ada dah. Tak ya, bukan lift up tu baru nak terhege-hege, nak cari, nak tak ada. Dia bukan jenis itu. Dia pun bukan jenis itu. Dia memang dia memang walaupun dia tak boleh nak buat apa sebelum sanction tu, tapi bila habis tamat sanction terus dia dah ada dah produk-produk dia. Dia boleh cuba terus dah. So jadi are we buying from Japan? So far kita tak beli lagi, tapi kaedah Jepun dia tahu, sebab yalah kita tak pernah guna produk-produk military dia orang. Apa yang dia orang buat, dia orang bagi kita pakai secara percuma. Jepun style gitu lah. Dia test, dia bagi free test tu. Dia bagi sampel, kata nak try tu. Dia strategi marketing dia macam tu lah. Ya, betul. So dia bila based on G2G, government punya MOU semua. So dia bagi free. Dia tak apa, guna dulu. I see. Dan lepas tu you evaluate lah dia punya teknologi macam mana, set dia orang macam mana. So sekarang ni memang dia orang aktif datang ke MINDEF lah especially produk-produk dia orang. So kalau tengok model Jepun ni, dia ada Ministry of Defense dia juga. Tapi bawah MINDEF Jepun dia ada satu badan dan agensi dipanggil ATLA. ATLA, Acquisition Technology and Logistics Agency. Maksudnya ATLA ni lah yang akan bagi some sort like license lah kepada syarikat industri defense dia orang. Betul. Yang ketiga saya akan ambil yang ada offset India. Okay.
India. Okay, India dia punya model pun menarik juga. Dia combination antara beli dan juga offset, dia bayar. Contoh, contoh kat sini, kalau kata kontrak tu 400 million, 400 juta, maksudnya contohnya 400 juta ni akan supply dia. Contohnya nak mencukupkan 400 juta kontrak tu, maksudnya purchaser ataupun penjual dia supplykan dia supplykan aset tu 300 bernilai 300 lebih kurang 300 juta dan baki 100 juta tu dia kena buat melalui offset. So maknanya melalui offset. So maknanya dia akan offset tu dalam bentuk apa tu? Dalam bentuk apa biasanya dia punya? Okay, offset tu dia dalam bentuk, okay macam ni. Ini kaedah dia. Maksudnya satu, sama ada dia beli 100%, swap buy 100% daripada luar. Ataupun kat sini, kaedah kedua, sama ada dia beli dan datang bersekali dengan TOT, transfer of technology. Kat sini kita kata macam offset lah. Dan apa yang bestnya, kerajaan India ni, offset yang OEM kena bagi tu dia paksa ambil barang-barang tu dengan syarikat tempatan. Contoh ni direct purchase from Indian enterprise, foreign direct investment in Indian enterprise, TOT to Indian enterprise, equipment to Indian enterprise. So dia paksa syarikat luar tu baki offset tu you kena buat dengan macam ni lah patutnya kita fokus. Tak ada nampak benda tu duit lalu sana lalu sini, tak payah duit. Kita nak nampak equipment, okay you hantar equipment, nilai equipment ni 100 juta. That's it, settle. Tak payah nak. Betul. Apa ni duk cari tu. Debak duit banyak. Saya rasa India, India punya model ni bagus. Maksudnya quarter lah, quarter daripada nilai tu memang kena paksa. Kena paksa dengan buat syarikat-syarikat tempatan. Okay. So kamu dapat ni daripada dia punya website lah ni? Dia punya betul, betul. Ni daripada daripada website dia. Dan polisi terbaru dia, dia ada revise tahun 2020. Tahun 2020, polisi revise dia, kalau mana-mana government yang, mana-mana negara yang buat direct, maksudnya direct negotiation dengan kerajaan India, kalau konsep direct negotiation lah, dia tak ada offset, dia tak panggil offset. Dia macam mana tu? Dia contohnya macam kalau sebelum ni macam kita lah, kalau direct nego ataupun open tender, bila cukup je threshold value dia memang kena buat offset. Tapi kerajaan India ni since 2020 bila G2G punya agreement, clause offset tu dikeluarkan dalam kontrak. Maknanya tidak ada offset lah tu. Tidak ada offset. Nilai kontrak pasal besi kadang-kadang offset ni dia memahalkan lagi that apa kontrak, that purchase. Betul. Rather than kita kata okay, I don't want the offset, I just want the price. Yang apa ni, saya membesar dan berkembang selari dengan negara. Dan contohnya 1979 saya dah pergi US dah buat degree. Saya boleh tengok US punya advance. 1979 saya dah tengok dah masalah how advanced US is. Balik, okay, kita nak bangunkan negara ni. Masuk kerja proton, kerja ni. Masuk universiti, kerja kuat masuk universiti. Saya dah curahkan habislah keringat. Saya tak terlibat dalam apa-apa apa ni penyelewengan, saya tak ada lah. Saya boleh testify to that. Tapi saya sedih lah. Keringat yang saya curahkan untuk negara. Pergi Jepun, belajar buat kereta, balik ajar orang buat kereta. Penat tu, belajar hafal semua bahasa-bahasa Jepun, balik ajar buat kereta. Lepas tu dah tengok keadaan negara macam ni, saya sangat sedih. Sama. Sangat sedih. Kamu muda baru 20 tahun lebih, saya dah tengok benda ni.
Eh, sedih sangat. Dah lama lah benda ni kan. Patutnya dah lama dah. Patut kita dah jadi negara maju. Yeah. Kita sepatutnya dah jadi negara maju. Dengan gaji engineer sekurang-kurangnya RM10,000, RM15,000. Ini gaji RM2,500. Macam saya graduate dulu, RM1,500. Saya start mengajar 90 tu. Engineer yang saya ajar tu 1992, 93. Gaji pun RM2,000 dah. Gaji sampai 1990, 2020, gaji engineer sama. Gaji harga barang meningkat. Harga barang meningkat semua dah. Tapi gaji pegawai-pegawai kerajaan, kadang pegawai kerajaan lagi tinggi gaji compare dengan engineer kan. Nantilah saya share dengan kamu satu artikel. Kamu bacalah. Kawan saya tu. Dia masalah MINDEF dia, MOD dia. Dia ada satu department lah, dipanggil Offset and Local Content Branch. Industrial department. Jadi so Turki ni dia punya model, dia macam dia tag dalam 50% nak program offset dia orang. 50% saja. Tapi Turki in term of dia punya defense industry tu memang besar sekolah. Maksudnya dia punya tu, industri dia memang besar, memang dah ni dah established dah pun. Established dah. Okay. Dah established dah pun. So that's why dia macam tak adalah nak buat 100%, so dalam 50% je dia mengikat untuk yang very high tech punya teknologi. Oh, maknanya bukan semua kontrak dia impose offset lah. Tak, tak. 50% of dia punya project saja yang dia impose offset je lah. Yes. Okay. Jadi itu beberapa model lah Prof yang saya tengok. Okay. Ada beberapa model lagi. Contoh macam US dia tak buat program offset. Tak buat US. Tak. US tak buat program offset sebab apa? Sebab dia teknologi dia sendiri yang produce. Orang yang beli daripada dia. Yes. So dia tak perlu offset sebab dia teknologi provider. Ya, dia provider. Dia ada. Dia kalau kata dia punya dia nak source pun dalam 2% je untuk military punya dia punya komponen dan 2% sahaja. Internal lah. The rest 98% tu dia buat sendiri. Ya, yeah, betul. So itu antara negara saya rasa mungkin dia je kot yang tak buat offset tu. Tak check Israel. So Israel ada, sebab saya tengok Israel dia ada program offset dengan Turki. Oh, I see. Tapi saya tak saya tengok ada kontrak untuk procurement antara Israel dengan Turki. Siapa ada yang beli, siapa yang jual juga. Cuma saya tak go Israel sebab dia bagi program offset kepada Turki. Dia maksudnya tu. Dia ambil daripada Turki lah. Ya, yeah, betul. Betul. Oh, dia ambil daripada dia supply kepada kan? Turki lah. Nanti saya akan go through balik sikit lah yang Israel tu dah tengok lah, apa sempat yang dia masukkan sikit. Yes. Baik. So ada apa lagi? Nak ni. So sekarang ni channel. Kamu punya direction channel agaknya. Kamu punya apa ni, what do you call, research idea ataupun apa yang probably yang kamu terfikirlah yang nak jadikan sebagai that problem lah, that research problem tu, researchable problem lah, apa dia? Saya macam yang Prof cakap sebelum ni, bila Prof cadang untuk buat assessment tool, nak buktikan kita nak sahkan sama ada sesuatu syarikat tu memang dia dah mencapai kebolehan capability offset dia atau tak, based on access tool yang akan kita buat akan plan nanti. So saya ada juga bincang dengan ketua jabatan saya, setiausaha bahagian lah, SB saya, dan dia setuju. Dia kata baguslah, maksudnya sebab sekarang ni kita tak ada satu tool yang nak kita test industri dari segi ICP ataupun offset kejayaan dia, capability dia. Kan? Jadi dengan ada tool ni based on academic research whatever ni, so
bolehlah kita cadangkan kepada pihak MOF, policy provider, bahawa kita boleh cadangkan untuk dijadikan sebagai salah satu asas dalam penilaian syarikat-syarikat industri yang melaksanakan offset dekat Malaysia ni. Boleh, boleh. That is a good idea. Kamu bangunkan satu apa, nanti kamu boleh interview orang lah, apa kriteria dia, lepas tu kita bangunkan, boleh, boleh test lah, pilih satu case company ke kan. So dengan adanya tool ni, so bila ada, kita boleh cadangkan kepada, sebab sekarang kita nampak banyak ada benda-benda yang lompong dekat polisi kita tu. Jadi kita boleh cadangkan lah di peringkat pelaksana kepada pihak MOF lah, benda-benda macam ni, Prof. InsyaAllah, insyaAllah. Dah nampak dah. Okay, saya tak bimbang kat kamu ni. Jadi, cuma itulah, bolehlah mungkin start tulis sikit lah, tulis kan, dapat masukkan, baca some article, masukkan, kan, tulislah chapter tu sikit-sikit kan, background, betul, develop. Cari assessment punya kriteria, apakah jenis-jenis kriteria yang digunakan oleh orang lain lah. Orang lain, dan kita pun boleh, mungkin criteria and tools lah. Mungkin apa, Turki mungkin ada, mungkin dekat Japan, jumpa orang Jepun, tanya dia, ada tak you buat assessment? Tanya kan, copy dia punya sikit ke apa, boleh copy. Adapt. Boleh. We call it adaptation lah. Adaptation of yang orang lain punya is okay. Kita test dekat kita punya local context. Malaysian context. So, insyaAllah lah, boleh saya cuba tanya dengan local OEM-OEM, sebab kita memang banyak meeting dengan syarikat-syarikat luar pun. Yalah, para kawan itu sebab ada database kan, website yang memang ada player-player ada yang terlibat. Jadi boleh just bounce ada email kan. Bounce email, tanya ada tak some ideas on doing assessment. Boleh buat PhD lah, Mazlan. InsyaAllah, Prof. Sebenarnya saya punya ni pun offset. Jadi, yang tanya ni pengajian saya. Okey, bagus tu. Jadi asal. Jadi gini. Jadi kalau kamu ada cita-cita yang besar, saya saya rasa kamu akan jadi dia apa ni, offset punya expert lah, subject matter expert in the future. Insya-Allah, Prof. Give yourself 5 years until you get a PhD, make sure you do something on offset punya ni, assessment punya ni. Polisi-polisi, you jadi spokesman lah. You pergi mana pun orang orang akan nak refer. Kesedaran rakyat kita pasal offset ni tak banyak lagi. Tak ramai lagi rakyat kita yang tak pasal. Cukupannya nanti dapatlah kamu bangga lah. Kamu bangga. Yeah. Inilah saya dapat beri kepada negara. Ialah ilmu berkaitan offset, insyaAllah, insyaAllah, Prof. Sampai PhD, you punya ni, you dah tahu dah. Okay, sekarang offset yang setakat master ni, buat yang boleh pakai dulu lah. Dengan nak cari perfection. Tapi bila you go for another level nanti, then you have a chance to refine. You boleh buat lagi tara lagi. Tapi master ni, cukup untuk master lah. Jangan buat sampai PhD nanti. Tak dapat buat PhD pula nanti. Habis dah. Okay, Mazlan. Ada apa soalan? Okay, Prof. Saya rasa tak ada. Cuma untuk minggu depan tu, saya cuba tengok dari segi macam Prof cakap tadi, mungkin nak explore lagi model-model daripada negara lain, ataupun saya cuba tengok dari segi kriteria macam Prof cakap tadi lah, kriteria apa yang orang lain gunakan, kepelbagaian macam mana dia bangunkan kriteria tu kan. Kalau tak ada lagi best, kalau tak ada lagi best lah, maknanya kalau kurang lagi bagus, maknanya dapat maksudnya dia jadi satu benda yang apa ni, kreatif lah, new kan, innovation. Okay, baik, Prof. Baik, insyaAllah saya cuba cari yang tu, kriteria tu dengan method-method yang mungkin yang dah ada atau yang belum ada lagi. Boleh, insyaAllah. Jadi kita bincang lagi lah. Much more detail lagi next week. Okay. So, bagus-bagus. Tanya. Teruskan apa ni usaha, insyaAllah. InsyaAllah, Prof.